sini kau eh. Balik. Mama lepas. Sakit. Ah, tariklah. Tak nampak ke matahari pun dah kena telan dengan langit? Ha? Burung hantu pun dah nak keluar. Kau tak kata-kata nak balik. Ha, janji daripada awal, balik. Kelapa mana kelapa? Ha? Kerja senang kau tak pernah nak buat ke? Sekarang ni macam mana Mak nak masak malam ni? Ha? Kalau kamu kurus kering, jangan cakap Mak tak bagi makan tau. Malam-malam mana orang makan buah kelapa, Mak? Abah Malim, tengoklah anak awak ni. Makin besar, makin tak nak dengar cakap saya. Mak, kenapa Mak? Sakit hatiku.